Aja, aja, kontak. Eh, pelah. Tahu, biang selah. Ayo, kita buka nafas gimana? Bahaya, tahu, sorry lah. Masa, hamka. Baik, hospital lagi nih, hamsiru. Ya, abang korek tak kuno dangsa? Kuno tongli ya, itu hospital tangsa, biti deh gula, sakin hamka ta. Ya, kuno, sorry lah. Kuno, hami orang, hangke, daktur lho, hospital lho, hangi atas tongli. Aau. Masa, nong isi, kita tamden bohong, kita sakin gitu, tongo, kita. Tamo, sakro, udah kengen, naik, tongo, kenaji. Apa pun yang kena tak? Ingin dati hospital tu senang di. Amat ikan naik tu sungdi. Iko dara tu kira ni dia basuh. Nukul bayi ni awak tengah. Tahun bayi sih sana family. Makna apa pun sahul. Sorry rogo bu kange. Datu rogo hospital rogo senang ya tu sungdi. Ingin? Ya apa pun dia senang family tu. Macam apa tak kado? Ingin dati hospital tu senang di. Amat ikan naik tu sungdi. Hamari bhai, wah, itu terang sahaja mangai bo. Eh, angkang semangai nak ye, jalan jalan itu ha.